Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video di mana seorang ustazah mengajar doa yang patut dibaca atau mesti dibaca sebagaimana kata beliau sebelum kita membaca Al-Quran dan keutamaan-keutamaan yang dikatakan berkaitan dengan doa ini. Ayuh kita tonton. Sambil itu jemput nikmati pemandangan penerbangan turun dan pendaratan di Denpasar, Bali, Indonesia sebagai ingatan kepada kita semua ya. Jangan lupa baca doa ni sebelum kita mulakan bacaan setiap bacaan Quran kita setiap hari ya. Doa ini berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna wa inna lahu lahafizun. Fadilannya ialah sekiranya ada berlaku kesilapan di dalam bacaan Al-Quran kita ya maka bacaan yang silap itu akan diperbetulkan oleh malaikat. Hanya bacaan yang betul sahaja akan dihantar kepada Allah Subhanahu SWT dan tidak akan dicatat segala kesalahan kita. Tetapi doa yang Ustazah sebut ini, yang Ustazah sebut bacaannya tadi, adalah sebagai bacaan yang mesti kita lakukan supaya bacaan itu akan diperbetulkan oleh malaikat dan hanya bacaan yang betul sahaja akan dihantar kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Baik, kita sama-sama telah pun menontonnya. Ulasan pertama, apa yang dikatakan sebagai doa oleh ustazah tersebut sebenarnya adalah ayat daripada surah Al-Hijr, surah yang ke-15, ayat ke-9. Ayuh sama-sama kita baca Allah Subhanahu Wa Taala berfirman Inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun Sesungguhnya kamilah yang menurunkan al-Quran dan sesungguhnya kami benar-benar memeliharanya. Kalau kita perhatikan ayat ini, ia adalah ayat kenyataan dan bukannya ayat doa. Bererti Allah is making a statement. Allah membuat satu kenyataan bahawa Allah akan memelihara Al-Quran ini. Jadi ia bukanlah satu doa. Macam mana pula Ustazah boleh memahami ayat ini sebagai satu bentuk doa ya. Dan berdasarkan ayat ini kita sama-sama maklum Allah SWT memerihala Al-Quran dengan cara-cara yang layak baginya ya. Dengan adanya para penghafal Al-Quran semisal okay? sebagai contoh para penghafal Al-Quran yang dengan hafalan mereka tu mereka dapat detect dapat mengesan jika ada apa-apa kesalahan di dalam al-Quran baik yang dalam bentuk bercetak ataupun dalam bentuk aplikasi handphone macam yang saya guna ni ya dan satu catatan sisi yang penting apabila Allah memelihara al-Quran Allah juga akan memelihara hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian? Okey. Dalam al-Quran terdapat banyak ayat di mana Allah memerintahkan kita, memerintahkan kita untuk mentaati Rasulullah. Demikian juga dalam al-Quran juga surah An-Nahl surah yang ke-16 ayat 44 dan juga 64. Allah Subhanahu taala menerangkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penjelas al-Quran. Maka jika seandainya Allah tidak memelihara hadis-hadis, maka bagaimanakah orang-orang yang hidup selepas kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendak mempraktikkan perintah Allah untuk mentaati Rasulullah? Boleh tangkap? Saya ulangi ya. Allah Subhanahu wa taala berulang kali memerintahkan dalam Al-Quran untuk kita mentaati Rasulullah. Seandainya Allah Subhanahu Wa Taala tidak memelihara hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bagaimanakah dengan umat Islam yang hidup selepas kewafatan Rasulullah sehinggalah ke akhir zaman? Bagaimanakah kita hendak mentaati hadis Rasulullah? Bagaimanakah kita hendak mentaati Rasulullah jika hadis-hadis tersebut tidak dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah penjelas bagi al-Quran. Jika seandainya Allah tidak memelihara hadis-hadis, maka bagaimana kita hendak mengetahui maksud sesuatu ayat jika penjelasnya tidak dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala? Jadi berdasarkan ayat ke-9 surah Al-Hijr ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala memelihara Al-Quran dan juga memelihara hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah memelihara Al-Quran dengan adanya para penghafal Al-Quran yang ha, dengan hafalannya itu dapat mengenal pasti jika ada kesilapan dalam cetakan al-Quran baik yang dalam uh, mushaf bercetak ataupun dalam bentuk aplikasi handphone demikian juga Allah Subhanahu wa taala akan memelihara hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan adanya para ahli hadis dari dulu sekarang sehingga ke akhir zaman yang memelihara ketulenan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi betapa mulianya para penghafal al-Quran dan betapa mulianya para penghafal hadis, para ahli hadis kerana mereka ini memelihara ketulenan al-Quran dan hadis. Okey, jadi ini petua yang diajar oleh ustazah tersebut dan nampak sangat kalau kita faham apa yang dibaca. Ustazah tu tak sebut pun ini ayat Quran. Sebab kalau disebut kalau beliau sebut ini ayat ke-9 surah Al-Hijr dan orang pun baca, "Eh ustazah, ini bukan doa, ini kenyataan. This is a statement. It is not that you are asking something. It is that Allah is telling you that he will be taking care of the Quran." Kan? Jadi dia tak bagi tahu bagi orang yang tak tahu pun, "Ha, itulah doanya." Okey, tak apa. Ulasan kedua, jadi apakah yang sepatutnya kita baca sebelum memula kan bacaan al-Quran. Baik. Sama ayuh sama-sama kita rujuk dalam al-Quran juga. Yang ini surah An-Nahl. Okey, surah An-Nahl ayat nombor 98 di mana Allah Subhanahu taala berfirman fa iza qara'atal qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonir rajim maksudnya apabila kamu membaca al-Quran hendaklah kamu meminta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang direjam jadi yang diajar oleh Allah Subhanahu taala ialah mengucapkan atau membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim Okay, ini yang diajar oleh Allah Subhanahu taala bukannya membaca ayat ke-9 surah al-hijr tadi. Okey. Cok selia. Di sini akan timbul soalan. eh kapten tadi baca Al-Quran tak sebut wa auzu billahi minasyaitanirrajim. Ha para penonton yang dirahmati Allah. Menyebut auzu billahi minasyaitanirrajim ni tak semestinya pada saat kita hendak membaca ayat itu. Ia juga boleh dibaca pada permulaan sesuatu majlis di mana dalam majlis itu kita akan membaca Al-Quran. Sebagai contoh saya sendiri alhamdulillah Sebelum saya membuat video, saya baca dua doa. Meskipun saya tidak merakam, sebab bukanlah semua benda kita nak kena rakam. Kalau kita rakam, kan? Uh, orang kata nak menunjuk pula kan. Jadi sebelum saya nak tekan butang rekod tu dua doa yang saya baca. Pertama doa Nabi Musa yang ada dari yang boleh kita rujuk dalam surah Taha surah yang ke-20 ayat 25 hingga 28. Yang ini saya yakin semua orang maklum ya. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Doa yang kedua saya baca ialah surah Al-Mu'minun surah yang ke-23 ayat 97 dan 98 dan terhadap doa ini sendiri saya ada membuat video khusus tentangnya ya yaitu wa qur rabbi a'udzubika min hamazatis syaitan, wa a'udzubika rabbi ayyahduru dan katakanlah wahai tuhanku aku berlindung kepada engkau daripada bisikan syaitan dan aku berlindung kepada engkau wahai tuhanku daripada uh, kehadiran syaitan itu sendiri ataupun syaitan itu turut serta dalam apa yang aku lakukan jadi ini dua doa yang saya sendiri baca sebelum saya tekan butang rekod Tuan-tuan dan puan-puan, tak semestinya semua benda yang kita buat nak kena rekod, nak kena tayangkan di media sosial. Jadi, doa ini juga adalah meminta perlindungan daripada syaitan untuk uh, ilmu yang bakal saya sampaikan, termasuklah dalamnya ayat-ayat Quran yang bakal saya bacakan. Okey, baik. Uh, yang ini tadi, pertama ialah sebelum membaca Al-Quran, kita menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim ataupun kita mohon perlindungan Allah nak baca ayat 97 98 surah al-mukminun pun boleh juga. Kemudiannya ketika membaca al-Quran. Ketika membaca al-Quran apabila berlaku kesilapan macam mana tu? nak kena baca ayat ke-9 surah al-hijr tadi tu ke supaya bacaan kita yang dinaikkan itu malaikat petul, perbetulkan semua tu ah ha, tak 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 yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbeza ya baik saya bawa perhatian para penonton para penonton sekalian kepada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya hadis nombor 1329 atau penomboran lain hadis nombor 798 sebagaimana ditangkap layar ya ia daripada Aisyah radhiyallahu anha beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda al mahiru bil qurani ma'asfaratil kiramil bararati orang yang mahir ya. al mahir mahir ni bahasa Arab yang juga telah menjadi bahasa Melayu ya al mahirul bil al mahiru bil qur'ani orang yang mahir membaca al-quran mereka ini bersama para malaikat yang mulia <tuh> <tuh> walazi yaqra'ul qur'ana wa yata'ta'u ya, ya fihi wa huwa 'alaihi shakun sementara orang-orang yang membaca al-quran dan mereka ini tersangkut-sangkut mereka ini uh, uh, tersangkut-sangkutlah padanya wahwa alaihi syakun dan dia pula macam rasa payah rasa susah untuk membacanya lahu ajran baginya dua pahala pahala pertama ialah kerana dia membaca al-Quran pahala kedua ialah meskipun dengan tersangkut-sangkut meskipun terasa payah dia tetap juga berusaha untuk membaca al-Quran jadi ini daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih jadi bagi para penonton yang Mungkin tidak lancar membaca Al-Quran Yang mungkin tersangkut-sangkut membaca Al-Quran Mungkin terasa payah Saya pun sama juga Ayuh kita jadikan hadis ini sebagai motivasi Jangan jangan bimbang Ayuh kita terus berlatih membaca Al-Quran Sebab bukan dapat dosa Bukan dapat salah apa Tapi sebaliknya dapat dua pahala kan orang kita kadang-kadang terlalu memberi fokus kepada tajwid kepada makhraj apa semua tu sampai kalau tajwid tak betul makhraj tak betul dia tak nak baca al-Quran padahal kalau dia terus sebab we need to practice practice makes perfect kan you need to practice jadi bila kita berlatih baca dan bila kita baca sudah tentu ada sangkut-sangkut ada terasa payahnya maka kita akan mendapat bukan satu tetapi dua pahala ya pahala yang kerana membaca Quran dan pahala yang kerana tetap berusaha untuk membaca al-Quran. Baik. Ini ketika membaca Al-Quran. Bagaimana pula selepas membaca Al-Quran. Jadi sekarang ni saya sedang ajar kepada para penuntut sekalian apa yang soheh daripada Al-Quran dan As-Sunnah tentang sebelum, semasa dan selepas membaca Al-Quran. Sebab macam mana, ya, seperti mana yang saya kata dalam video-video saya sebelum ni, petua-petua yang disampaikan oleh para agamawan, ya, ustaz ke ustazah ke, di sana ada alternatif yang soheh. Di sana ada alternatif yang benar daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi entah kenapa yang itu mereka tak mahu sampaikan, sebaliknya mereka sampaikan petua-petua mereka sendiri. Dan dalam petua-petua itu dapat kita lihat adanya kekurangan dan kesilapan. Sementara apa yang diajarkan uh, daripada Al-Quran dan As-Sunnah sudah tentu ianya perfect dan terbaik ya. Baik. Sekarang ni setelah selesai membaca Al-Quran kita sebut apa? Kita sebut Sadaqallahu Azim ke tak tak? Itu kebiasaan masyarakat kita ya. Saya bawa perhatian para penonton sekalian kepada sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Imam An-Nasai dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra. Imam an ada dua kitab yang masyhur, As-Sunnah Al-Kubra sebuah kitab hadis yang sangat besar, kemudian beliau ringkaskan kepada hadis-hadis yang paling sahih yang penting kepada kitab sunannya saja sebagaimana yang kita maklum. So dalam kitab As-Sunnah Al-Kubra hadis nombor 10,067 10067 dengan darjah yang dinilai sahih oleh Syekh Muqbil Al-Hadi dalam As-Sahih Al-Musnad mimma laisa fi fis sahihain. Kita yang hadis-hadis yang sahih yang bersanad yang tidak terdapat dalam kitab hadis yang sahih Bukhari dan Muslim. Alright, apa ayo sama-sama kita baca. Hadis ini ada juga dalam buku saya Zikir selepas solat antara sunnah dan bidah ah, ya. Ia daripada Aisyah radhiyallahu anha beliau menerangkan maksudnya tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dalam satu majlis membaca al-Quran dan solat dengan sesuatu solat melainkan baginda akan menutupinya dengan beberapa kalimat Okay, ingat ya duduk dalam satu majlis maknanya majlis ilmu ke majlis uh, ber, berbincang-bincang dengan para sahabat ke membaca Al-Quran ke dan solat dengan sesuatu solat baik solat fardu mahupun solat sunat melainkan baginda akan menutupinya dengan beberapa kalimat aku, yang ini Aisyah yang ini Aisyah bertanya wahai Rasulullah Aku perhatikan kamu. Kamu tidaklah duduk dalam satu majlis, membaca Al-Quran dan solat dengan sesuatu solat, melainkan kamu menutupinya dengan beberapa kalimat. So, why, why do you do that? Ha, lebih kurang begitulah maksudnya. Maka Rasulullah pun SAW menjawab, Ya, sesiapa yang aa, mengucapkan kebaikan, maka dengan kalimat itu dicatatkan baginya kebaikan. Sebaliknya, sesiapa yang mengucapkan keburukan, berarti aa, salah ke, perkara yang tak sepatutnya ke dan sebagainya kan, Okey. maka kalimat itu menjadi kafarah, yang ini penghapus dosa baginya. Kalimat itu ialah sebagaimana tangkap layar, subhanaka, baik. Dalam tangkap layar ini, aa, ia adalah bacaan aa, doa tasbih kafarah yang biasa. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika tapi kalau rujuk dalam hadis sedikit berbeza ya subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika tapi tak mengapa dua-dua pun boleh saja dibaca sebab kadang-kadang dalam hadis berlaku sedikit perbezaan lafaz ya jadi bacaan itu ialah subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika ini sebagai mana dalam teks hadis ataupun dalam tangkat layar yang saya sertakan itu boleh juga subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Okay. jadi ini yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya seandainya ada kesilapan kesalahan dalam, ba dalam bacaan Quran kita maka ia menjadi penghapus kepada kesalahan tersebut dan ini ter tidak terhad kepada selepas membaca al-Quran tetapi juga selepas solat dan juga dalam apa-apa majlis kita duduk-duduk sembang-sembang dengan sahabat-sahabat pun bila dah bangun tu kita baca ni seorang saja baca cukup tak payah baca ramai-ramai Okay, bukan amalan ber Maaf, ah. seorang saja baca cukup Demikian juga setelah majlis ilmu Dan kalau perasaan lazimnya pun Setelah saya buat video Saya pun tutupi dengan bacaan ini Jadi ini tiga bacaan yang berasal Daripada Al-Quran dan As-Sunnah Jadi sekali lagi ya Kita muskil Kenapa orang-orang agama Tidak mahu mengajar apa yang sahih dalam Al-Quran kalau kalau ia daripada Al-Quran memang sahih tetapi daripada hadis pun ada yang sahih mereka tidak mahu mengajar sebaliknya mengajar sesuatu yang lain yang diajar oleh ustazah tu memang daripada Al-Quran jangan salah faham tau tetapi Al-Quran ada doa dalam Al-Quran ada kenyataan yang dibacakannya tu yang dianjurkan itu ialah kenyataan bukannya doa Okay, dan sebagai alternatif ada apa yang patut kita baca sebelum dan selepas daripada membaca Al-Quran. Dan juga kalau kita sedang membaca Al-Quran pun kita tersangkut-sangkut, kita um, tersangkut-sangkut, kan? Okay, dan mengalami kepayahan, kesusahan kita mendapat dua pahala, ya. Yeah. Baik. Ah ha, dari sini juga kita dapat lihat juga bahawa amalan yang betul daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah membaca al-Quran bukanlah mengucapkan subhanallahu alazim tetapi membaca ha, yang sama-sama kita baca tadi. Baiklah demikian ha, ulasan dari saya. Moga-moga kita dapat amalkannya. Para penonton yang dirahmati Allah apabila saya buat ulasan adanya ha, zikir-zikir doa-doa atau amalan yang sahih yang saya sertakan pastikan kita juga amalkannya. Jangan sekadar tonton, kemudian ish teruklah ustaz ni. Ish teruklah ustazah ni. Kenapa dia ajar petua yang lain? Tapi yang saya ajarkan tu tak boleh amalkan ya. Jadi ayuh kita catat, kita pun amalkannya supaya kita ini benar-benar mengamalkan sesuatu daripada al-Quran dan as-Sunnah. Baiklah saya tinggalkan para penonton sekalian dengan pendaratan pemandangan pendaratan di Bali Indonesia saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika syahadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika lafaz saya baca ni daripada sunnah at-tirmizi ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 1000 thousand good one.